Oh no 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 no. Okay. Nah, uh, kema- kemarin ke hari Selasa kita sampai sini muka surat 6 daripada 16. Sekejap. Okay, 6 daripada 16 kita sudah isi. Okay. Jadi kau sudah isi, kau mau saya ulang kat sini? Belum. Mana? Sekejap. Ini Astaga. lagi. Okay, kalau begitu bagus kita cek balik atas dulu. Sebab okay, jap. Okay. Okay, terpaksa saya ulang sikit lah. Saya takut diorang tidak faham. Okay, nah dari sini. Muka surat 3 bahkan adalah tentang lukisan Louis. Okay, ataupun struktur simbol Louis lah. Okay, first kita mau tengok dulu Bohr, B-O-H-R. Okay, B-O-H-R ini sebenarnya ini adalah singkatan. Okay, yang biasa kita lukis petala besar-besar bahkan. Okay, petala pertama, petala kedua bahkan itu adalah atom Bohr, simbol Bohr. Bohr bermaksud dia tunjuk semua. Okay, kalau ada 8 proton, 8 neutron. Okay, 8 elektron juga bahkan. Jadi ada 2, 6. Okay, fluorine ada 9. Okay, 9 proton maksudnya 9 elektron juga. Dia pun tunjuk semua 9 susunan dia. Tetapi bila masuk Lewis, okay, Lewis hanya tunjuk yang paling luar sahaja. Contohnya kau tengok sodium, natrium lah. Natrium paling luar ada satu saja. Jadi dia akan tunjuk di sini satu sahaja. Kenapa? Penting sangatlah tentang valence. Valence ataupun elektron yang paling luar. Kenapa dia yang paling penting? Sebab tindak balas hanya melibatkan elektron di luar sahaja. Dia tidak akan suruh, saya perlu, contohnya tindak balas itu perlukan 2 elektron. Dia tidak ambil dari dalam, dia ambil dari yang paling luar. Okay, sebab itu valence lah. Okay, valence itu bermaksud yang paling luar dan itulah yang akan dipakai, yang akan terlibat dengan tindak balas. Okay, so di sini adalah valence dia. Okay, kita nampak kumpulan satu bahkan hidrogen, lithium, natrium lah. Okay, sama potassium, kalium. Semua pun ada satu sahaja. Valence, V-A-L-E-N-S. Valence ada satu sahaja. Kumpulan dua, nah, beryllium, magnesium, calcium. Nah, valence. Okay, valence dia ada dua. Sebab, okay, sebelum ni kan ada sudah kan, kumpulan satu, valence satu. Kumpulan dua, valence ada dua. Dan bila kita terus lompat lah, ini bukan kumpulan tiga lah. Okay, sebab kumpulan tiga adalah sudah masuk logam transisi. Okay, transition metal. So, ini sebenarnya adalah kumpulan 13. Okay, nah kau tengok boron dan aluminium. Berapa yang diorang ada? Okay, ada 3. Kumpulan 14 ada 4, 15 ada 5, dan 16, 17. Nah, kau tengok kumpulan 17 fluorine, chlorine, okay, dan yang di bawah lah. Ini dia hanya tunjuk 1 sampai 20. Tapi di bawah punya bahkan semua pun valence dia ada 7. Okay, jadi kita tahu okay, kalau ada 7 kan, itu menunjukkan dia adalah kumpulan 17. Okay, nah last, kumpulan 18 ini special case sikit. Okay, kumpulan 18 secara teorinya ada 8 elektron di luar. Okay, sebagai yang valence dia ada 8 elektron. Tapi kau tengok, helium ada 2 saja. Astaga, bukan bilang 8 kah? Kenapa ada 2 saja? Okay, sebab yang 2 ini adalah yang sebelum ini saya pernah sebut, duplet. Okay, petala pertama hanya boleh muat 2 biji elektron. Kalau sudah isi 2 maksudnya sudah penuh bahkan. Kalau sudah penuh maksudnya stabil lah. Okay, manakala petala kedua boleh muat sampai 8. Bila ada 8 sudah penuh bahkan dan dia stabil. Sama juga petala ketiga boleh muat 8. Okay, dan dia pun sudah stabil. Okay, so kumpulan 18 adalah satu-satunya kumpulan yang dijadikan contoh.
Okay, sebab diorang sudah stabil. So um, semua unsur-unsur di sini akan cuba menjadi macam kumpulan 18. Okay, saya pernah sebut bahkan 18 ini adalah nombor yang sangat magical bah. Sama juga umur kamu orang sekarang. Okay, 18. So jadi sepatutnya 18, umur 18 adalah umur yang kamu jadi matang bah. Kamu jadi stabil, bukan lagi bocah-bocah. Kan siapa yang sudah umur 18 masih bocah itu belum lagi stabil lah. Right? Nah, turun sikit. Ini kemarin pun kita sudah tengok. Nah, so susunan elektron. Nah, ini adalah yang kumpulan 18 punya helium, neon, argon, okey. Sorry. Jadi kau tengah rujuk nota kau kan yang saya sudah kasih kau dulu. Ini saya just tunjuk saja mana kita patut lihat. Okay. Now, so kau tengok susunan elektron dia kan, hujung dia semua 8. Okay, kecuali helium. Helium 2. So inilah yang kita cakap duplet. Okay, susunan duplet yang mempunyai 2 sahaja. Ini hanya kepada helium. Octet adalah yang lain. Okay, di mana yang valence dia semua adalah 8. Okay, so itu bermaksud dia juga stabil. Dan macam mana kumpulan lain mau jadi stabil? Seperti kumpulan 18. Okay, so kumpulan 1 dia akan lepas satu elektron. Okey, ini semua adalah betul kecuali hidrogen lah. Hidrogen dia sebenarnya terima satu elektron. Itu nanti kalau kita jumpa nanti saya akan terangkan lagi. Okey. But yang kumpulan 1 secara lazimnya logam-logam di kumpulan 1 akan lepas satu elektron. Okey. Kumpulan 2 dia akan lepaskan 2 sebab dia valence ada 2 kan. Dia lagi senang mau lepas daripada terima. Okey, kalau dia terima dia perlu terima 6. Lepas 2. 2 sama 6, 2 lagi senang. Okey. So kecenderungan dia adalah untuk lepas 2 elektron. Okey, kumpulan 13 yang tadi beryllium punya kan. Nah, so dia ada 3, valence ada 3. So dia lepas 3. Okey, sampai kumpulan 15. Okey, sini tiada kumpulan 14 sebab sebenarnya kumpulan 14 dia adalah terima, tapi tiada apa, kita terus tengok 15 dulu. 15 dia terima 3 elektron. Okey, sebab dia ada 5 valence bahkan mau stabil mau perlu 8. So balance masih ada 3 lagi. Dia perlu terima 3 elektron. Kumpulan 16 contohnya oksigen. Okey, oksigen perlu ada 2 lagi elektron. Okey, jadi okey dia akan terima 2. Kumpulan 17 dia baki tinggal 1 lagi elektron. So dia perlu terima 1 elektron. Itulah. So kau ingat saja dia perlu mencapai 8. Okey, so macam mana dia mau capai 8? Itulah, lepas ataupun terima. Okay, and then ini pun sampai Selasa punya yang lepas. Okay, kita just review balik jawapan dia. Okay, lithium. Okay, yang printed punya mungkin dia comot sih, bukan comot sih, sangat comot sebab printer di di bilik cetak. Okay, so kalau mau soft copy nanti saya boleh hantar sama kau juga. Okay, now so lithium. Okay, kita just terus tengok konfigurasi lah. Okay, so daripada bilangan elektron juga boleh kita tulis konfigurasi elektron. So terus tengok konfigurasi, dia adalah kumpulan 1. Valence dia ada 1. So macam mana dia mau capai konfigurasi octet ataupun duplet? Okay, macam mana dia mau stabil? So 2-1 dia yang senang ialah dia lepas 1 ini. Kalau dia lepas ini 1, dia terus akan jadi 2 sahaja. So di sini kamu bolehlah tulis 2. Yang bermaksud dia adalah duplet. Okey. 2 boleh tulis di sini. Astaga. Okey, tulis di sini. 2 duplet. Okey. Nah, natrium sama juga dia valence ada 1. So dia perlu lepas
satu elektron. Okay. So dia perlu lepas satu elektron. And then dia akan jadi 28. Betul lah kau tengok. 281. Dia kasih buang, dia kasih lepas yang satu ini, dia akan jadi 28. So octet sudah stabil. Okay. Magnesium Mg 282. Okay, so dia kumpulan 2. Ada valence ada 2 bahkan. So lepas 2, dia akan jadi 28. Octet sudah. So far okay bahkan. Macam faham jugalah kan. Tidak juga rumit bahkan ini. The concept. Okay, good. Now, so aluminium 283. Okay, 3 dia mau jadi stabil. So dia perlu melepaskan, okay, dia perlu lepas 3. Okay, di sini kau tulis lepas 3 elektron. Okay, so 283 lepas 3 sudah, dia akan jadi 28. Inilah 28 oktet. Okay, nitrogen 25. Okay, baki masih tinggal 3 untuk jadi 8. Jadi dia akan terima 3 dan di sini akan jadi 28 oktet juga. Okay, so 28. Okay, sini 28. Okay, phosphorus P 286. Okay, dia masih tinggal 2 untuk jadi 8 bahkan. So dia perlu terima 2 elektron. Okay, terima 2 elektron. Dan dia akan jadi 288. Okay, nice. Then last one, 17. Okay, tambah 1, terima 1, dia akan jadi 288. Okay, so ini tidak juga susah lah. Next one. Macam mana mau membentuk ikatan ionik? Okay, now, so kita tengok dulu unsur yang sekarang peranan simbol Lewis sangat penting. Okay, dan sebab itu yang dari bab 2 bahkan kan kita belajar okay, bilangan okay, nombor proton, maksudnya ada berapa biji proton, yang itu juga sama dengan bilangan elektron. So dari bilangan elektron itu kita mau buat konfigurasi ataupun susunan elektron, iaitu nah kau tengok sini 21, 282. Ini adalah susunan dia. Okay, so daripada konfigurasi, daripada bilangan elektron dapat susunan ataupun konfigurasi. So dari konfigurasi ini kita boleh dapatkan simbol Lewis dia. Okay, so dari bab 2 sampai bab 3 memang ada kaitan. Jangan kau kasih lupa bab 2 punya isi. Okay, now, so seperti yang kita belajar tadi lah, okay, yang ionik punya, dia adalah gabungan antara logam, okay, dan bukan logam. Kau tengok unsur logam dan unsur bukan logam. So logam, okay, logam kan tadi kumpulan 1 sampai 3 adalah logam bahkan mereka akan cenderung, okay, lebih ada kecenderungan untuk lepaskan elektron sama ada 1 ke 2 ke 3 biji. Okay, bergantung pada valence ada berapa. So kecenderungannya ialah melepaskan elektron. Bila dia kurang elektron bahkan dia akan jadi positif. Okay, masih ingat bahkan kalau kau positif dan negatif kau balance sama bilangan sama. So kau hilang negatif, elektron kan negatif. Kalau kau hilang negatif, maksudnya kau bertambah positif sudah. Okay, sama juga. Atom yang bukan logam, contohnya oksigen kah, klorin kah, yang bukan logam bahkan, diorang cenderung untuk menerima kalau masih ada ruang lagi. So dia terima 1 ataupun 2 ataupun even sampai 3. Okay. Bila atom bukan logam, dia terima elektron, dia bertambah elektron bahkan, maksudnya dia akan bertambah negatif. So dia akan jadi ion negatif, nama dia anion. Okay. Yang positif ialah cation. Kalau kau susah mau ingat, kau tengok cation ada T bahkan di sini. Cation ada T. So T di sini kau ingat positif. Okay, positif. So anion yang sebaliknya negatif lah. Okay, so cation adalah positif, anion adalah negatif. Itu. So, nah, disebabkan dia adalah
lain sudah charge, bahkan satu positif, satu negatif. So cation, anion akan ditarik oleh daya tarikan elektrostatik. Yang ini kita belajar dari sekolah rendah sudah. Kan positif sama negatif akan saling menarik. Okay. So dia ataupun okay, so ada dua nama, sama ada daya tarikan elektrostatik ataupun ikatan ionik. Okay. Biasanya saya akan pakai inilah, soal ini lagi pendek, lagi senang mau baca kan. So ikatan ionik. Dan ini adalah ikatan yang kuat. Okay, bukan senang-senang kau boleh kasih pisahkan. Okay. Now, yang ni dia, okay. Nah, so muka surat 7, di sini ada contoh dia. Okay, macam mana mereka menjadi ion. Okay, seperti yang saya sebut tadi lah kan, ion, sebatian ionik. Okay, ataupun ikatan ionik akan terbentuk antara logam dan bukan logam. Okay, natrium adalah kumpulan satu, dia logam bah. Okay, klorin bukan logam. So kita tengok transformasi dia. Okay, natrium akan cenderung untuk melepaskan elektron valence dia. Kau tengok ada satu kan. Nah, so bila dia lepaskan, dia akan jadi positif. Okay, sebab dia lepaskan satu sahaja, bahkan positif pun satu saja. Kalau dia lepaskan dua, dia sini akan ditulis Na 2 plus. Okay, yang kau akan nampak nantilah. Okay, contoh lain. Sekarang hanya satu elektron saja. So, plus satu sahaja. Okay, dan Cl, klorin ini, kau tengok ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, ada 7 elektron di sini. So, dia cenderung untuk terima berapa? Terima satu sahaja. So, nah, kau tengoklah di sini. Lepas dia terima satu, dia akan jadi negatif. Okay, sebab dia terlebih satu negatif bahkan. Okay, so sekarang Na akan jadi satu positif, Cl akan jadi satu negatif. So macam mana mereka akan terikat atau ditarik? So melalui ikatan ionik. Okay, so ikatan ionik yang menggabungkan Na dan Cl, so sebatian natrium klorida terbentuk. Dan natrium klorida ini adalah garam yang kita makan. Okay, yang kita tambah dalam sup, tambah dalam masakan. Okay, itulah natrium klorida. Okay, this is very interesting. Cuba kau fikir. Natrium ini, mungkin kau masih ingat 2 tahun lepas kah, masa kamu orang SPM1, masa tu ada macam pesta, Karnival Pendidikan Umum. Okay, Karnival Pendidikan Umum. Masa tu saya ada buat eksperimen yang letup-letup. Logam itu saya letak dalam air, dia terbakar, tebum, terletup. Okay, itu adalah natrium. Okay, benda yang bahaya itu adalah natrium. Okay, klorin, next klorin. Kau bayangkan klorin itu adalah benda yang, contohnya dalam kolam renang kan, dia orang letak klorin, tapi biasanya garam klorin lah. Okay, kau tahu juga kan bau klorin itu mencucuk hidung. Okay, klorin itu pun diguna sebagai macam Clorox, dia kasih bersihkan sesuatu tempat ataupun dia kasih lunturkan warna. So, klorin ini juga adalah satu unsur yang agak bahaya. So, kau bayangkan natrium bahaya, klorin pun bahaya, tapi bila digabungkan, jadi garam yang kita makan. Tidak bahayakah garam? Tidak letupkah dalam badan kau? Kan, bila kau fikirkan macam, ya kan, dua unsur yang bahaya bila digabungkan akan jadi sesuatu yang berguna. Okay, tapi garam jangan makan banyak, nanti ada batu pula dalam buah pinggan kau nanti. Okay, ataupun darah tinggi. Alright, so di sini adalah penjelasan yang saya sebut tadi. Okay, dan ini jugalah kalau dalam PB ataupun PA kan, yang ada part essay. Okay, essay itu biasanya 10 markah saja. Dia akan suruh, lukiskan, tuliskan dia punya tindak balas, begitulah tindak balas dia, dan jelaskan bagaimana pembentukan ikatan ion. So senang saja, kau hanya bagi contoh lah, Na dan Cl. Okay, so satu akan lepas, satu akan terima, dan jadi macam mana. Dan mereka akan ditarik oleh ikatan ionik dan 10 markah. Senang.
senang untuk skor essay. Okay, jangan kau risau. Okay, nah ini juga adalah salah satu cara untuk menulis. Okay, NA di sini dia akan transfer, dia akan melepaskan dan diterima oleh CL. Okay, so Na akan jadi, okay, kau nampak kurungan di sini ya. Kurungan di sini dan positif ini adalah ion natrium. Dia bukan atom lagi. Atom dia adalah bila dia tiada charge. Bila dia sudah lepaskan elektron ke ataupun dia terima bahkan, dia akan jadi ion. Okay, so Na ion, natrium ion. Cl kau tengok, daripada 7, dia tambah satu lagi elektron. Okay, pada selasa yang lepas bahkan, saya pernah sebut elektron boleh kau tulis dalam dot ataupun dalam pangkah, dot or cross. So dot or cross ini adalah untuk kasih bezakan, oh elektron ini adalah asalnya daripada Na. Mereka semua adalah sama, elektron juga, cuma bezakan asal dia daripada Na. Okay, dan lepas dia terima kurungan, kita tulis negatif sebab dia sudah jadi ion klorida, ion negatif klorida. So mereka akan bergabung lah. Okay, satu positif, satu negatif bergabung. Okay, ini adalah contoh yang simple sebab dia melibatkan satu saja. Next, ini adalah yang rumit sikit. Dia melibatkan dua. Okay, sama, lebih kurang sama juga dia punya tindak balas. Okay, Ng ini dia cenderung untuk, dia mau jadi stabil bahkan, so dia akan cenderung untuk melepaskan dua elektron ini. Okay, bila dia lepas, dia akan jadi Mg 2+. Nah, tadi kan 1+ saja kan? Nah, sekarang dia jadi positif 2 kali, so 2+. Okay, dan O ini, dia ada 2 ruang bahkan ngam lah boleh isi. Okay, boleh isi. So dia terima 2 elektron, dia akan jadi 2 negatif. Okay, so dia akan terima 2 elektron. Jap, lain pula. Melepaskan 2 oksigen. Kenapa sini tiba-tiba Cl lah? Astaga, lain pula. Cl punya adalah yang bawah punya contoh. Okay, so kita nombor 2 adalah untuk bawah, kita tengok atas dulu. Okay, oksigen terima 2. So, dia akan jadi 2 negatif. So, formula yang kita akan tulis macam mana? Ada 2. So, sebab mereka adalah sama, setara. So, kita hanya tulis MgO sahaja. Tiada 2, tiada 3. Okay, Mg dan O sahaja. Bezanya ialah di bawah ini. Nah, Mg ada 2 elektron di valence dia. Cl dia kekurangan 1 untuk jadi full, untuk jadi stabil. Sini 2, sini 1. Macam mana? Dia tidak boleh muat 2 biji, tapi kalau dia ambil 1, sebiji lagi ini dia tidak dapat terima. So how? Terpaksa berbini 2. Magnesium ini sebab dia ada 2 apa kan? 2 jadi dia berbini 2. Tidaklah. Okay. Nah, so kau tengok. Satu akan memenuhi Cl ini, satu lagi memenuhi Cl sini. Nah, berapa Mg yang terlibat? Satu saja Mg yang terlibat. Okay. Dan bila dia lepaskan, dia akan jadi 2+. Okay. Ini betul yang seperti tadilah. Okay. Ini kau faham. Cl pula dia terima 1. So, kalau kurungan, dia akan jadi Cl negatif. Sebab dia hanya terima 1 elektron sahaja. Tetapi berapa Cl yang terlibat? Kau tengok ada 2. So 2. So Mg1, 2 Cl. Formula yang kau akan tulis nanti adalah di sini. Mg Cl2. Sebab Cl yang terlibat ialah 2 biji. Mg yang terlibat ialah 1 biji sahaja. Itulah kenapa sama juga. Adakah H2O di sini? Tiada, macam tiada contoh air. Biarlah. Okay, kalau ada masa nantilah di college saya tunjuk contoh air H. Kenapa? Formula air adalah H2O. Okay, dan kalau HO, apakah kesan dia? Kalau kita minum HO dan bukan H2O, apa kesan dia? Ataupun H,
H2O2, apakah kesan dia? Okay, tu sama jugalah ada kaitan dengan dia punya pemindahan elektron. Okay, nah yang tadi tu, okay, I think kita sempat lagi untuk covalent. Okay, again balik pada tadi, ini 3 contoh bahkan NgCl2, NgO dan juga NaCl. Okay, ini adalah ikatan ionik. Ikatan ionik melibatkan satu logam dan satu bukan logam. Okey, ataupun dia gabungan antara logam dan bukan logam. Okey, itulah kita panggil ionik dan dia akan berlakunya transfer elektron ataupun pemindahan elektron. Okey, beza dengan covalent nanti. Okey, yang covalent punya di bawah sini muka surat 9. Okey, struktur Lewis bagi ikatan covalent tunggal. Okey, seperti saya sebut pada hari Selasa, covalent, bermaksud sharing. Contohnya koperasi. Okey, kita tengok istilah koperasi. Maksudnya tempat yang ramai orang share, dia orang bagi modal. So mereka share duit untuk usahakan satu kedai. So koperasi. Apa lagi co-educational, co-ed, selalu kita bilang, okay, dulu sekolah menengah saya kan adalah sekolah lelaki, boys school. Sama seperti kalau di KK ada LaSalle ke. Okay, LaSalle adalah sekolah lelaki sahaja. Kalau kau tengok nama sekolah ada convent bahkan, itu adalah sekolah perempuan sahaja. Tapi kalau kita sebut sekolah co-ed, C-O-E-D ataupun co-educational, itu bermaksud sekolah yang dikongsi oleh lelaki dan perempuan. So covalent, ada co saja bermaksud sharing. Sharing apa? Valent. Covalent bermaksud, dia kasih tutup. Okay, dia share valence dia. Masih ingat apa tu valence bahkan? Valence adalah yang paling luar. Okay, so covalent dan tunggal bermaksud satu ikatan. Nanti kau tengoklah, okay, apa beza dia. So first one ialah, contoh yang dia bagi ialah Cl2. Okay, klorin, gas klorin. Masih ingat bahkan, klorin sendiri adalah kumpulan 17, dia tidak stabil bah. Okay, sama juga di sini. Dia bilang kekurangan satu elektron untuk mencapai konfigurasi elektron gas adi ataupun konfigurasi elektron yang stabil. Gas adi maksudnya kumpulan 18 lah, mana-mana saja. Okay, dia punya istilah. Okay, so kalau dia mau stabil, dia terpaksa bergabung. Okay, yang tadi tu sebab dia dapat terima daripada logam. Tetapi kalau tiada logam, Cl dan Cl sahaja bahkan, macam mana diorang mau jadi stabil? Okay, so seperti kita bilang, sharing, kita perlu share. Sama-sama menderma untuk dikongsi. Petala teluangnya untuk dikongsi. So, kongsi ialah co, petala luar valent. So, covalent. Okay, ikatan covalent tunggal akan terbentuk antara dua atom klorin dan molekul Cl2 terhasil. Kau tengok di sini gambar dia. Okay, sini kurang satu, jadi mereka akan share yang satu-satu ini. So kau tengok kiraan dia macam mana. Okay, ini mungkin kau rasa main tipu-tipu sih, tapi covalent begitulah. Kau tengok yang atom sebelah klorin sebelah kiri ada berapa? Ui, bloody. Sekejap. Sorry. Tersalah tekan. Astaga. Okay. Okay. Sial betul ini. Okay. Back to this. Now, kau tengok lepas bergabung, Cl ini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So ada 8 elektron, maksudnya dia sudah stabil. Sudah mencapai susunan elektron ataupun konfigurasi elektron gas adi ataupun konfigurasi elektron oktet.
8 bahkan oktet. Nah, sebelah kanan pun sama. Kau tengok 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sudah. So, stabil. Okay. So, dua-dua pun sudah stabil. And then, di sini, dua elektron ini, sebab mereka share bahkan sama-sama berkongsi, jadi mereka akan jadi satu ikatan. Okay. So, ini juga kau boleh fikirkan macam kahwin. Bila kahwin bahkan, sepatutnya laki sama bini sama-sama sharing bang. Barulah ada ikatan. Okay. Bukannya macam, ionic. Seorang saja yang bagi, seorang terima. Itu saja. That's it. Okay. So, ini adalah sharing. Konsep dia ialah berkongsi. Okay, ini of course berkongsi dan dia akan jadi satu ikatan sebab dua elektron saja kan. Now, ini pun sama juga. Okay, hidrogen kumpulan satu tapi dia bukan logam. Okay, walaupun tadi kita bilang kumpulan satu cenderung untuk menderma bahkan, tapi in this case dia bukan menderma, dia berkongsi sebab dua-dua bukan logam. Okey, nah kita tengok atom hidrogen nombor 1 mempunyai konfigurasi elektron 1. Okey, dia memang satu elektron sahaja. Manakala atom klorin mempunyai elektron konfigurasi 287. So valence dia ada 7. Valence 1, valence 7. Apabila hidrogen bertindak balas dengan klorin, okey, atom hidrogen akan berkongsi satu pasang elektron. Astaga. Okay, mereka akan berkongsi yang inilah, H akan berkongsi. Nah, H daripada 1, konfigurasi dia akan bertukar menjadi, sebab dia dapat 1 daripada klorin bahkan, dia akan jadi 2. Maka dia sudah mencapai konfigurasi elektron duplet. Ada 2, duplet. Okay, manakala klorin daripada 7 di sini, dia sharing juga, dia dapat 1 di sini. So total di sini dia dapat 8. So klorin sudah mencapai konfigurasi octet. Okay, so H dapat duplet, akan jadi duplet. Ada 2. Klorin akan jadi octet, ada 8. Okay, dan share, ya, diorang sama-sama share 1 bahkan. So ini 2 elektron akan jadi satu ikatan. Okay, so jadilah HCl, hydrogen chloride ataupun acid hydrochloric. 1 hidrogen dan 1 klorin sahaja. Okay. Okay. Setakat ini sebelum saya masuk berganda 2, okay, yang lebih rumit sikit. Okay, adakah apa-apa yang kamu orang mau tanya tak? Kamu berdua boleh buka mic dan tanya. Mungkin kau boleh tengok balik, flip balik nota. Ada something yang mau tanya kah? Kalau tiada, just kasih saya thumbs up dan saya move on lah untuk ganda 2 yang rumit sikit. Next. Okay je. Oh, next. Okay je. Eddie kau okay? Okay juga kan? Kalau okay, then saya move on lah. Sekejap saya check apa ni. Okay. Now, kita, okay, sebenarnya dia ada sampai ganda 3, maksudnya 3 ikatan. Okay, dalam kimia memang begitu. Ada single bond, double bond, triple bond. Okay, ikatan covalent ganda 1, ganda 2, ganda 3. Kita tidak cakap 3 ikatan. Dia memang satu ikatan, tetapi dia adalah berganda. Okay, so itu sebab kita sebut single bond, double bond, triple bond. Dia masih kira satu bond tapi dia triple. Okay, hari ini kita sampai double saja. Next class baru kita pergi triple. Okay, triple lagi rumit. Tapi sebenarnya tidak juga. Bila kau faham sudah konsep dia kan, dia sepatutnya tidak begitu susah. Okay, now, so double bond. Covalent, ikatan covalent berganda. Okay, berganda. So, sekarang dia adalah ganda 2. Okay, ganda 2 molekul. Okay, contoh yang kita pakai ialah molekul oksigen daripada kumpulan 16. Okay, nah, so kumpulan 16, konfigurasi dia ataupun valence dia kan kau tengok adalah
Sini kau tengok 2, 6. So valence dia ada 6. Okay, nah, kau nampak di sini struktur Lewis ada 6 elektron di valence dia. Sama juga valence. Okay, so sebab ada 2 kita kasih asingkan. Okay, satu kita pakai dot, satu kita pakai pangkah. So tetapi elektron benda ini bahkan semua adalah sama sahaja. Kita di sini hanya untuk membezakan daripada asalnya dari mana. Okay. Now, so dua-dua pun kekurangan 2 elektron untuk mencapai konfigurasi gas adi yang stabil. Okay. Setiap daripada 2 atom yang bergabung akan menderma 2 elektron. Okay. Dia kurang 2, maka dia perlu derma 2. Tadi dia kurang 1 bahkan, jadi dia derma 1. Sekarang dia kurang 2, dia derma 2. Nah, lepas derma 2, kau tengok apa yang berlaku. Nah, kau tengok valence dia jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sini pun sama, 4 tambah 4, 8. Jadi dua-dua sudah mencapai konfigurasi elektron yang stabil. Okay. Ini juga memberi pengajaran kepada kita. Okay. Lagi banyak kau perlu sharing. Okay. Walaupun tadi ada 7, dia banyak bahkan tapi dia share 1 saja. Ini 6, dia lagi kurang. So kalau sumber lagi kurang, lagilah patut kita sharing. Sama juga kamu antara kamu dengan kawan-kawan. Okay. Lagi kamu rasa, saya tidak cukup sumber, saya tidak cukup bahan untuk buat projek. Jadi apa kamu boleh buat? Lagilah kamu perlu share dengan kawan. Kalau kamu perlukan marker pen, kau perlukan apa-apa bahan bahkan, nah, kau lagi kena share lah. Okay. Now, so lepas bergabung, fan baru mau masuk dia. Boleh lah. Okay lah, mantap lah dia. Okay, now. Nah, kau tengok. Di sini ada dia share 2. Kanan punya oksigen pun dia share 2. So, dua elektron daripada masing-masing pihak bahkan akan terbentuk satu ikatan ganda, ikatan tunggal. So yang bawah ini pun ikatan tunggal. So kalau ada 2 ikatan tunggal, maka akan terbentuk ikatan ganda 2, double bond. Okay, sebab sekarang tadi kan saya bilang 2 elektron akan membentuk ikatan tunggal bahkan 4 elektron akan membentuk double bond. Okay, ikatan berganda 2. Okay. Boleh tak saya masuk ganda 3? Alang-alang lah. Masuklah ganda 3 punya. Alang-alang. Okay, now ganda 3 adalah contoh daripada kumpulan 15. Okay, nitrogen. Okay, nah nitrogen dia ada 5, dia kurang 3 bahkan. Kalau dia kurang 3, maksudnya dia sendiri perlu share 3 dulu. Okay, dia sendiri perlu share 3. So kau tengok, bila dia share 3, konfigurasi sekarang 2 tambah 6, 8. 2 tambah 6, 8. Sebab masing-masing share 3. So, bila yang di-share bahkan total ada 6 elektron, okay, maka terbentuklah ikatan ganda 3, triple bond. Okay, triple bond sebab 2 elektron membentuk satu ikatan tunggal bahkan. So 6 akan membentuk satu ikatan ganda 3. Okay. Jadi secara teori ikatan ganda 1 adalah kuat, lagi kuat ikatan ganda 2, tapi yang paling kuat ikatan ganda 3. Okay, gitulah. Ini dalam teori dalam kimia. Okay, now, Fam, too bad lah kau masuk lambat. Saya mau habis sudah sebenarnya. Tapi biarlah saya ada record. Nanti saya share juga recording dia. Okay. Now, so setakat ini ada soalan tak? Tinggal 10 minit lagi. Ada soalan? Kalau
Ada, kalau sekarang teringat ada soalan boleh tanya. Kalau sekarang tiada, tapi later ada soalan kan, you can ask me anytime. Okay? So kalau tiada apa-apa, then bolehlah kita bersurai. Okay, rehat-rehat, get ready for your next class lah, jam 8 punya kelas. Okay? Bah, macam mana mau stop record lah? Jap. Oh. Okay, so stop presenting. Macam mana mau stop? Macam mana mau stop recording lah? Stop recording.